Kita berbeza pendapat sehingga sampai satu keadaan kita dituduh dengan benda yang kita tak sebut. Jahat orang agama bila mana dia tidak ada amanah. Kita jangan tafsir benda yang orang tak maksud. Kadang-kadang kita tak sebut benda tu. Tuan-tuan tengok, jahat dia orang ni. Sebahagian. Saya bincang tentang riwayat yang Nabi lahir dah khitan ke belum. Dan saya pilih pendapat ulama' yang kata hadis tu tak sahih. Saya pilih pendapat tu. Tapi kita tak beza pendapat yang Nabi akhirnya berkhitan. Tapi dia orang punya jahat. Dia orang kata apa? Tengok bapak ni. Nak suruh orang jadi macam orang kafir tak sunat. Nabi kita tak sunat ke? Aku tak kata tak sunat pun. Kita kata masa lahir tu. Lepas dia tu memang Nabi khitan. Contoh, bila kita pilih pandangan, sentuh isteri ni kalau tak sengaja tak batal. Ataupun sentuh orang perempuan ajnabiyah yang bukan mahram ni, kalau tak sengaja tak batal. Dia kata, tengok ni. Bolehlah raba orang. Ini satu adab lagi. Lazimul mazhab laisa bimazhab. Apa yang kau faham daripada mazhab tu bukan mazhab. Engkau yang faham. Orang lain, orang tak maksud kan? Contoh macam ni. Saya bagi contoh. Apa hukum orang yang menghalalkan kahwin dengan anak sendiri? Hukum dia apa? Kahwin dengan anak perempuan sendiri, kita ada anak perempuan. Kita nak kahwin dengan anak perempuan ni, apa hukum? Haram. Kita halal kan? Kita kata, halal kahwin dengan anak aku ni. Apa hukum? Murtad. Kerana haram kahwin dengan anak perempuan sendiri, disebut dalam Quran. Betul? Baik. Kita baca mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kata, seorang lelaki yang berzina dengan seorang perempuan, kemudian perempuan tu mengandung dan melahirkan anak. Anak zina tu perempuan. Kemudian lepas kita, bukanlah kita, lelaki tu lah. Wallahiyazubillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala jauhkan kita daripada zina. Boleh pula kata kita kan. Macam biasa je ustaz. No. Silap kan. Seorang lelaki wallahiyazubillah berzina dengan seorang perempuan, perempuan tu mengandung, dapat anak perempuan. Lepas tu, lelaki tu dia pergi beredar jauh, dia pergi mengembara, dia tak kahwin dengan perempuan tu. Anak perempuan tu akhirnya besar, jumpa dengan ayah dia dan nak kahwin. Ikut mazhab Syafi'i boleh kahwin tak? Boleh. Boleh kahwin. Boleh kita kata mazhab Syafi'i kafir? Boleh kita kata Imam Syafi'i kafir? Kerana membenarkan kita, membenarkan seorang lelaki untuk kahwin dengan anak dia. Imam Syafi'i tak maksud. Imam Syafi'i kata tu bukan anak. Dia benarkan tu bukan atas alasan orang tu anak. Dia benarkan, dia kata kerana anak zina tidak ada, tidak ada nasab, bukan anak dia. Boleh faham? Jadi sebab itu dalam adab, selain daripada kita bersangka baik dengan ulama, kita berlapang dada dalam masalah khilaf, kita tak sesatkan orang, dan kita jangan tafsir benda yang orang tak maksudkan. Ini adab dalam kita berbeza pendapat. Dan kita kena tahu dalam masalah ijtihad yang muktabar, siapa yang betul dapat dua markah, dua pahala, siapa yang salah dapat satu pahala. Okay.